apa pasukan ini? Apa tujuan anda? Kami melakukan apa? Jaja urung ah? Mana nih? Alen leh sirung leh jalan masirung leh kalau mana? Sirung leh naik. Isem leh dia adir. Amana? Isem leh mana? Jira posi jalan kalau ni moyet na. Yang jira teh yang tiki. Antak kasana, antak kasana amaru. Amo si penjang yang mati kiki. Kuning pasirung apa? Alen antak selalatnya ni. Amo sirung leh naik. Kita sana sirung. Agar kasana apa cari? Apa cari tu? Mana tu? Mana? आतत तो बोले माना इतना सा सोने तो नहीं अब आप पास ये निमला आया मैं आशु तो डाइन है माने भी इतना